Kalau sebut nama Andrin Teh, apa yang terlintas dalam kepala? Filem Pascal, Malbat, action yang loud, watak-watak maskulin dan penuh dengan letupan. Tapi pada tahun 2024, dia buat satu filem sci-fi drama yang dicakap dia dah simpan dalam drawer selama 8 tahun. Dia nak tunjuk sisi storyteller dia yang lain, bukan sekadar pengarah filem aksi. Tapi bila kita tengok hasil akhirnya, ada satu soalan besar yang timbul. Is this actually a good story? or is it just a slow one? Aku baru je tengok movie ni dekat Netflix and honestly, ada banyak benda yang tak kena dengan cara reversi disusun. Lepas aku habiskan 2 jam lebih menghadap screen, aku rasa macam, man, I want my time back. Dan ironinya, filem ni pasal pusing balik masa, tapi dia sendiri adalah pembazir masa yang paling besar. Before aku continue, please subscribe my channel and like the video. Korang boleh komen dekat bawah kalau ada movie lain yang korang nak aku review. Alright, let's continue with the review. Okay, jom kita break down struktur filem ni. Secara dasarnya, Reversi mengisahkan tentang akid, lakonan Beto Kushairi, yang ada kuasa untuk reverse masa. Rules dia simple tapi berat. Setiap kali dia undur masa, jangka hayat dia berkurang. High stakes, right? Secara teorinya, ini adalah resepi untuk sebuah thriller yang mendebarkan. Tapi, masalah utama Reversi bukan pada premisnya. Masalahnya adalah pada pacing. Dalam filem time travel yang berjaya macam About Time atau The Butterfly Effect, protagonis biasanya akan trigger konflik utama dalam masa 15 ke 20 minit pertama. Kita perlukan alasan untuk peduli. Tapi dalam Reversi, Andrin T ambil pendekatan yang sangat makan angin. Dan bila cakap tentang filem 2013 About Time, clearly influenced by that movie. Cuma the fun part yang dia tak copy for some reason konsep anak lelaki mewarisi kuasa dari bapa, konsep guna kuasa untuk cari cinta, konsep ada harga yang perlu dibayar setiap kali guna kuasa, semuanya ada kat situ. Reversi cuba nak jadi versi yang lebih gelap, lebih grim, tapi bezanya about time faham yang time travel adalah alat untuk kita hargai kehidupan seharian. Reversi pula guna time travel sebagai alat untuk meniksa watak dia dan secara tak langsung meniksa audiens dengan rentak penceritaan yang sangat perlahan. Okey, bayangkan, main event filem ni adalah Akid nak selamatkan isteri dia, Sarah lakonan Shikin Kamal. Tapi korang tahu tak, pukul berapa Sarah muncul? Lebih kurang satu jam. Untuk satu jam pertama, dia just bagi tahu siapa Akid ni je. Kita tengok dia jadi polis negotiator, kita tengok hubungan dia dengan mak ayah dia, kita tengok dia guna kuasa dia sikit-sikit. Basically, filem ni spend satu jam pertama cuma untuk establish yang Akid boleh time travel actually kita dah tahu benda tu dari trailer lagi. Jadi, kenapa perlu buang masa satu jam untuk terangkan benda yang penonton dah faham dalam masa lima minit? Ini yang kita panggil sebagai narrative blotting. Kita tersangkut dalam world building yang tak membawa kita ke mana-mana. So, bila Sarah akhirnya muncul lepas satu jam tu, kita sebagai penonton rasa, ok, finally, sekarang jom kita tengok kenapa Akid sayang sangat kat perempuan ni sampai sanggup gadai nyama. Tapi apa yang kita dapat? Motley Montage. Adrian Teh pilih untuk tunjuk babak dating diorang dalam bentuk short scenes only. Keluar makan, gelak-gelak sikit, jalan-jalan. Lepas tu, boom, tiba-tiba diorang dah dating 2 tahun dan dah nak kahwin. Ini adalah satu storytelling choice yang sangat lemah. Filem ni nak kita rasa impak emosi bila Sarah mati nanti. Tapi filem ni tak bagi kita masa untuk jatuh cinta dengan watak Sarah tu. Kita tak nampak chemistry yang dalam, kita cuma nampak checklist hubungan romantik. Kalau kita bandingkan dengan filem Imaginor yang jelas menjadi inspirasi atau sekurang-kurangnya penanda aras untuk filem sci-fi lokal yang emosional, Imaginor buat kita rasa sakit sebab kita nampak setiap inci memori watak watak tu. Dalam filem Reversi ni, memori tu rasa macam Atlan Insurance, terlalu surface level. Jadi bila tragedi tu berlaku, impak dia tak sampai. Kita rasa sedih sebab Beto Kushairi seorang pelakon yang hebat dan dia nampak sangat menderita bukan sebab kita rasa kehilangan watak Sarah tu sendiri. Tapi, actually, ramai orang puji filem ni sebab dia berbeza dan berani. Aku setuju, keberanian tu ada. Tapi adakah berani itu cukup walaupun cari storytelling dia sangat bosan? Watak-watak sampingan yang ada pun rasa macam NPC karakter je. For example, watak Mak Akid, dia macam sekadar ada di situ untuk bagi kata-kata hikmat yang kadang-kadang rasa macam toxic positivity. Bila tragedi berlaku, reaksi watak-watak ni rasa macam dah diskripkan sangat bukan datang dari emosi yang organik. Kita tahu orang sedih sebab background music yang beritahu kita orang sedih, bukan sebab kita rasa denyut nadi kesedihan tu sendiri. Satu lagi benda yang sangat tak logik tentang Reversi adalah cara dunia dia react terhadap kuasa akid. Dalam mana-mana filem sci-fi, the discovery of power selalunya adalah momen yang paling impactful. Tapi dalam Reversi bila akid reveal kuasa dia kat someone reaksi dia orang macam, oh, okay, boleh time travel eh, very nice. Tak ada rasa shock, tak ada rasa abnormal. People treat it like a minor talent. Macam kalau kawan korang bagi tahu dia pandai main yoyo. Ini membuatkan elemen sci-fi tu rasa sangat detached daripada realiti filem tu sendiri. Dan yang paling ralat sekali bagi aku, bila filem ni tak explore langsung kelebihan ataupun fun side guna kuasa time travel tu. Kenapa Akid tak guna kuasa tu untuk benda yang lebih kreatif? Kenapa setiap kali dia guna kuasa tu, mood dia mesti sedih? Dari awal cerita, kita dah disajikan dengan visual yang suram, watak yang asyik termenung dan dialog yang berat-berat. Tak ada breathing space. Filem yang bagus biasanya macam roller coaster, ada naik, ada turun, ada gelak, ada tangis. Tapi Reversi ni macam jalan rata yang menurun ke bawah je. Dia depressing dari mula sampai habis. Bila penonton tak diberi peluang untuk rasa happy dengan watak tu, penonton takkan rasa kehilangan bila kebahagiaan tu ditarik balik. Mungkin ada yang kata, "Eh, ni kan filem art." kenalah slow burn. Tapi bagi aku, ada beza antara slow burn dengan slow for no reason. Slow burn bermaksud setiap saat yang berlalu tu membina sesuatu. Tension, karakter atau tema. Dalam reversi, banyak babak yang rasa macam boleh dipotong tanpa menjejaskan cerita langsung. Kita menghabiskan terlalu banyak masa di tempat yang salah dalam garis masa cerita ni. Akibatnya, bila kita sampai ke fasa yang sepatutnya paling penting iaitu konflik time travel dan pengorbanan, kita dah penat kita dah exhausted. Dan bila cakap pasal pengorbanan, ending filem ni cuba nak jadi sangat mendalam dengan mesej terima takdir. Mesej tu bagus, sangat dekat dengan budaya kita. Tapi cara dia sampai ke situ rasa macam dipaksa. Plot twist yang melibatkan bapa dia pun rasa macam oh, ok, itu je. Dia tak rasa macam satu pendedahan yang merubah segala-galanya, game changing revelation. Dia rasa macam satu lagi lapisan kesedihan yang ditambah semata-mata nak buat orang menangis. Tapi masalahnya, air mata dah kering dah time tu. To be honest, I'm glad I watched this on Netflix. Kalau aku bayar RM20 lebih dekat panggung wayang, duduk dalam gelap selama 2 jam lebih, untuk tengok plot yang sebenarnya boleh diselesaikan dalam masa 90 minit, aku akan rasa sangat ralat. Di Netflix, korang boleh fast forward, korang boleh pause pergi buat kopi bila satu jam pertama tu rasa macam tak ada progres. Adrian Teh memang patut dipuji sebab berani keluar dari zon selesa. Visual filem ni cantik, sinematografi dia solid, dan lakonan Beto Kushairi seperti biasa adalah top tier. Beto adalah sebab utama kenapa filem ni tak runtuh terus. Dia bagi jiwa pada watak Akid yang sebenarnya sangat thinly written. Tapi at the end of the day, sebuah filem sci-fi perlukan lebih daripada sekadar pelakon hebat dan visual cantik. Dia perlukan struktur yang kemas. Dia perlukan payoff yang setimpal dengan masa yang kita laburkan. Filem Reversi rasa macam sebuah short story yang dipaksa jadi novel 500 muka surat. Dia terlalu panjang untuk sebuah cerita yang sebenarnya sangat ringkas. Dia terlalu sedih untuk sebuah cerita yang sepatutnya ada elemen sci-fi fantasy. Dan dia terlalu safe untuk sebuah filem yang menggunakan konsep time travel. Kita tak boleh cuma ambil satu konsep besar, lepas tu abaikan segala mekanik dan keseronokan konsep tu semata-mata nak buat drama air mata. Kalau korang nak buat cerita pasal grief, buat betul-betul. Kalau nak buat sci-fi, hormat genre tu. Bila korang cuba buat dua-dua tapi tak mau komit pada salah satu, hasilnya adalah sebuah naskah yang rasa macam setengah masak. Kalau korang jenis yang suka slow burn drama yang sangat tebal dengan melodrama air mata, mungkin korang akan hargai filem ni. Tapi bagi sesiapa yang datang mengharapkan sebuah tight sci-fi narrative dengan clever time travel mechanics, korang mungkin akan rasa macam akit, rasa nak undur masa dan dapatkan balik 2 jam yang korang dah hilang tu. Reversi bukan filem yang gagal, tapi dia adalah filem yang lost in its own narrative. Dia terlalu busy dengan kesedihan wataknya sampai dia lupa yang penonton perlukan sebuah cerita yang bergerak bukan sekadar sebuah situasi yang berpanjangan. Aku rasa filem kita perlu lebih berani bukan sahaja dari segi konsep tapi dari segi storytelling. Kita kena berhenti rasa yang untuk buat filem tu nampak smart, filem tu kena bergerak slow. Kita boleh buat filem yang cerdik, laju dan penuh emosi dalam masa yang sama. Tapi pada masa ni, filem Reversi hanyalah akan kekal sebagai satu footnote dalam sejarah filem kita, sebagai eksperimen yang menarik tapi gagal untuk benar-benar terbang. Korang rasa macam mana? Adakah 60 minit pertama tu memang perlu untuk jiwa filem ni atau korang pun rasa macam nak skip terus ke babak kemalangan tu? Alright. That's all for now. Thank you for watching. Ciao.